yang diminta oleh Encik Muzaid. Can I have your webcam please? Webcam please. Thank you. Okay, alright. So, uh, kita akan sambung kepada stereo isomerism. Pretty much the second last part of your topic four. Okay, topic four introduction of organic chemistry. Dah belajar nak lukis karbon karbon semua betul. Okay. So, dah belajar pasal uh, apa tu kita panggil constitutional isomer, your positional isomer semua tu, positional chain isomer betul. Okay, positional chain positional isomer, chain isomer dengan functional group isomer, benda tu lebih kepada 2D. Benda tu lebih kepada kamu lukis atas kertas, kamu akan nampak beza dia. Rantai paling panjang 5 karbon. Sekarang rantai paling panjang jadi 4 karbon. Betul? OH duduk karbon pertama, OH pindah duduk karbon kedua. Yang tu banyak kepada uh, 2D. Kat sini apa yang kita nak belajar, sama juga kita nak tengok pada same molecular formula. Okay, dia akan ada molecular formula yang sama. Bermakna kalau Miss Wong kata dia adalah CH3Cl. Dia tetap adalah CH3Cl. Okay, bilangan karbon, hidrogen, Cl semua sama. Dia tetap ada bilangan molekular formula yang sama. Tetapi dia kena ada different arrangement. Okay, kita masih bermain dengan susunan. Kita masih bermain dengan susunan seperti apa yang kamu belajar di chain, positional and functional. Tetapi, arrangement ini lebih kepada 3D. Alright. Arrangement ini lebih kepada 3D. Okay. Kita akan tengok apa maksud Miss Wong tadi yang saya kata 3D. So stereo isomerism yang kita kata 3D tu ada dua jenis yang kita kena belajar. Hari ini. dua ni je kita nak fokus. Faham awal, habis awal, kita habis kelihatan awal. Okay. Memang Cik Muzahidi cakap dua ni je. Okay. So saya pun ajar dua ni je lah. Okay. So kita nak tengok pada cis trans, kita nak pada, tengok pada enantiomers. Sistron senang sikit, enantiomers kamu kena imagine sedikit. Tak payah imagine mau apa-apa. Saya akan tunjuk cara yang senang juga nanti. Okay. So kita akan tengok dua ni. Ingat nama tu. Dan sebelum saya move on kepada si trans isomer and also enantiomers saya nak ingatkan sekali lagi. Bila kita bercerita pasal isomer sayang, dia mesti adalah sepasang. Setuju? Okay. Dia mesti adalah sepasang. Kalau kamu kata sebelum ni chain isomer. Kamu kena ada yang rantai lima karbon dan rantai empat karbon baru kamu nampak chain isomer tu. Betul? Kamu kena ada OH yang duduk karbon pertama, OH duduk karbon kedua baru kamu nampak dia berubah. So syarat pertama saya nak ingatkan balik kamu adalah isomer dia mesti kena sepasang. Sama juga dengan apa yang kita nak belajar hari ini, dia mesti sepasang. Jangan bagi jawapan soal. Okay? Jangan bagi soal jawapan soal. Next. Okay, kita first and foremost kita masuk kepada cis trans isomer. Sebelum kita belajar cis trans paling penting, cis trans ke enantiomers ke, paling penting benda pertama syarat. Kita kena tahu what is the requirement, apa syarat supaya saya boleh ada cis trans isomer. Syarat dia sangat senang, dia mesti adalah restricted rotation. Saya tak ada molecular geometry kat saya, so kita kena imagine sikit lah. Uh, bila saya kata restricted rotation, dia ada dua. Satu adalah carbon double bond carbon. Kalau carbon double bond carbon, bermakna saya ada dua ikatan dan carbon pegang dua ikatan tu. Okay? Restricted rotation bermakna boleh pusing atau tak boleh pusing. Restricted boleh ke tak boleh? Tak boleh. Kita tak boleh pusing. Okay? Kenapa nak keadaan tak boleh pusing? Saya akan tunjuk Sekarang syarat pertama adalah Saya tak nak dia pusing Restricted rotation keadaan pertama adalah Carbon-carbon double bond Dia tak boleh pusing Sebab apa dia tak boleh pusing? Sebab dia ada dua ikatan Dia terikat dua orang macam ni Dia memang tak boleh pusing Okay Supaya kita nampak dengan jelas Sayang, kita nampak dengan jelas Siapa duduk atas Siapa duduk bawah Okay Kenapa kita nak restricted rotation? Kenapa kita nak keadaan yang kita tak boleh pusing? Sebab kita nak nampak siapa duduk atas, okay, siapa duduk bawah. Kalau benda tu satu ikatan, saya boleh pusing. Betul? Kalau satu, pusing lah. Bila kita boleh pusing, kita tak akan nampak siapa duduk atas, siapa duduk bawah. Betul? So ingat keyword dia, atas bawah kita nak tengok siapa duduk atas, siapa duduk bawah. Cara orang kedua yang boleh ada restricted rotation. Orang kedua yang boleh dalam keadaan dia tak boleh pusing adalah carbon-carbon single bond dalam bentuk cyclic. Contoh cyclic 3 carbon. Contoh cyclic 4 carbon. Cyclic 5 carbon. Cyclic 6 carbon tak kisah. Janji dia dalam keadaan cyclic dia tak boleh pusing. Okay. Bila dia dalam keadaan cyclic dia tak boleh pusing. So Syarat pertama untuk kita ada cis trans Kita mesti kena ada kawasan ni Kita mesti kena ada kawasan yang tak boleh dipusing So dua orang je kamu kena cari Sama ada dia dalam cyclic Dan dia mesti carbon-carbon single bond Ataupun dia mesti adalah carbon-carbon double bond dalam straight chain Okay Carbon-carbon double bond ni adalah straight chain Rantai lurus Okay So dua syarat uh, Dua keadaan bagi syarat pertama untuk syarat kedua, okay, each carbon, setiap carbon atom at the restricted rotation site, at the restricted rotation site must have two different group attached. Apa maksud dia? This is the carbon at the restricted rotation. Okay. This is the carbon at the restricted rotation. And this carbon must have a different group. Contoh, kalau dia pegang X Pacik ni kena pegang Y Okay Tapi yang ni pegang X Yang ni pegang Y Boleh Apa yang saya nak Bukan saya nak compare kiri kanan Tak Saya nak tengok satu carbon ini Yang duduk pada restriction Carbon ini sekarang Pegang dua kumpulan yang berbeza Okay Tapi adakah dua kumpulan ni duduk kiri kanan Boleh sama? Boleh Maksud teacher kalau saya ada C double bond C, saya boleh ada hidrogen, saya boleh ada Cl. Kat sini teacher pun boleh ada hidrogen, pun boleh ada Cl. Yang kita nak fokus adalah karbon ini pegang dua kumpulan berbeza. Karbon ini pegang dua kumpulan berbeza. Nampak? Okay. So, soalan teacher. Boleh tak kalau dia like this? Aka, adakah yang ni masuk kumpulan berbeza? Tak ya, kita bukan nak fokus pada semua tau. Setiap kali saya fokus, saya fokus pada satu karbon. Karbon ini kena pegang dua benda yang berbeza. So kalau dia pegang double bond, tapi dia pegang benda yang sama. Hydrogen, hydrogen. Tak payah tengok. Dia takkan ada cis trans. Senang? Okay, boleh. Okay, kalau boleh kita buat soalan sedikit. Alright, kita tengok tutur terus boleh? Saya nak ambil soalan dalam tutur kamu terus. Uh, soalan berapa entah, Sat? Soalan tutur kamu sis trans soalan lima. Betul? Okay, soalan lima. Okay, ada? Soalan lima. So, soalan pertama A, eh, dia tanya pasal requirement. Okay, dia tanya pasal requirement for the molecule to exist cis trans. Okay, requirement adalah yang saya bagi tadi, salin je lah. Okay, tak ada apa. Kita nak buat B Roman 1. Kenapa saya nak guna soalan tutur? Sebab saya nak kamu belajar untuk kembangkan benda ni. Saya tak nak bagi saya tak nak bagi struktur yang saya dah kembang macam tadi. Ni kira soalan exam keluar. So macam mana kamu kena buat? Kamu kena faham dulu struktur dia. CL terikat dengan siapa? Terikat dengan C. C ini terikat apa? Terikat H. So, benda pertama sayang, kembangkan. Kamu akan kembangkan karbon ni, lukis dulu dalam bentuk biasa. Lukis dulu dalam bentuk biasa. Double bond, C, H, C, L. Lukis dulu kat uh, cara biasa. Okay, sebab ada cara nak lukis tau nanti saya nak ajar. Lepas kamu lukis cara biasa, kamu contoh kat tepi, check dua requirement. Ada carbon double bond, Okay, betul dah requirement pertama. Ada dua kumpulan berbeza. Setuju? Okay, betul lah. Yang ni kita terima lah. Kira kita boleh proceed lah green light. Bila kita dah green light, kita nak lukis balik. Remember saya kata atas bawah? Okay. Pertama, saya nak tunjuk yang tak boleh dulu. Yang ni bukan lukisan yang kita terima. Okay, yang saya ada kat depan tu Okay, are we still together? Sorry ah. Eh? Okay, yang ni bukan lukisan yang kita boleh terima. Satu lagi bila saya kata atas bawah, budak suka lukis macam ni. Ah, alright. Miss Wong kata atas bawah dia pun bantai lah atas bawah sungguh. Oh tidak. Satu lagi yang terbalik dengan yang atas, kamu letak macam ni tak boleh. Okay. So hmm. kalau tiga-tiga ni tak boleh, macam mana kita nak lukis? Okay. Cara lukis sangat penting sebab kamu lukis salah, kita tak bagi markah. Mesti kena lukis dalam bentuk ekor ikan. Tengok ekor ikan tu macam mana. Mesti kena lukis dalam bentuk C double bond C. Letak dalam Y, Y, ekor ikan. Mesti kena macam ni tak adalah saya kata nak sampai 120 darjah kamu nak guna projektor tu tak payahlah. Tapi saya nak nampak ekor ikan tu. Okay, saya nak nampak ekor ikan tu. Dan untuk susunan pertama, kita boleh letak hidrogen, dua-dua hidrogen di atas. Lepas tu Miss Wong pun letaklah CL di bawah. Okay. Satu lagi susunan adalah, remember dia orang kena sepasang. Okay, So sepasangnya yang satu lagi Jangan lupa dalam bentuk ekor ikan Sepasangnya satu lagi adalah Cara saya Saya ubah satu karbon je Karbon satu lagi saya kekan Karbon ni misal kekan Karbon sebelah kita terbalikkan dia Tak payah ubah semua Dia jadi susah dalam isomer Dalam isomer dia jadi susah Sebab budak nak terbalikkan semua benda Dia nak ubah semua benda Sebab tu kamu jadi pening Tak payah Ubah satu je. Okay. Pilih seorang dan ubah. Dan Pergi yang paling penting. Okay. Setuju lukisan? Okay. Pergi yang paling penting. Saya ada yang pertama. Saya ada yang kedua. Untuk siapa yang dah study sikit lah. Siapa adalah cis isomer saya? Satu atau dua? Cis satu. Ahan kata satu. Kalau cis isomer adalah satu... Nampak saya ada dua lukisan. Macam mana nak dapat markup? Kamu takkan dapat markup kalau macam ni. Kalau chain isomer pun kamu kena label chain isomer. Kat sini kamu kena label dia cis isomer. Kamu kena label dia trans isomer. Kat sini kita akan dapat dua markup. Setiap satu yang betul satu markup. Tapi satu yang betul kena ada label. Wajib. Supaya saya nampak siapa adalah cis, siapa adalah trans. Macam mana kita tahu dia adalah cis isomer? Senang je. Bila cis isomer, kumpulan hidrogen kena duduk pada bahagian yang sama. Kumpulan hidrogen kena duduk pada bahagian yang sama. Nampak? Dan kalau trans, dia kena duduk pada bahagian yang bertentangan. See that? Okay. Okay. Biasa saya akan ajar, saya takkan tengok orang lain. Biasa saya akan suruh budak tengok hidrogen. Sebab dia tak semestinya, saya nak ubah sikit ya. Eh. Dia tak semestinya CLCL. -CL. Dia mungkin boleh jadi CH3, CH3. Dan dia tetap adalah cis and trans seperti kat depan. Faham? Okay. So tak payah tengok kumpulan lain. Nak senang kita cari hidrogen duduk pada bahagian yang sama atau dia duduk pada bahagian yang berbeza. Okay. So, jawab macam ni je. Dua markah. Hang lukis balik je weh. buat apa, apa? hang lukis balik. Ni soalan dah bagi dah ni. Hang hanya kembangkan dan kamu susun balik je. Nampak? Senang. Jangan lupa untuk label masalah budak dia boleh lukis dan dia faham tapi kamu kamu excited boleh buat kan alright soalan satu tak boleh buat dua tak boleh buat tiga tak boleh buat oh finally ada soalan yang aku boleh buat so jadi excited hangpa lukis hangpa lupa dunia jangan tinggal nama okey ni yang kita selalu jumpalah masalah budak okey saya nak bergerak kepada soalan roman 3 dulu ah uh, yang cyclic-cyclic kita buat nanti kita bergerak ke roman 3 roman 3 kita adalah ch3 CH2, CH, double bond CH, CH3. Okay, yang ni penting. Sama, kalau saya buat, saya takkan lukis terus. Tak pandai. So, apa yang saya buat, saya akan kembangkan dulu. Saya akan kembangkan dulu pada bahagian perlu tak kembang semua. Tak payah. Kembang bahagian yang kita nak tengok je. Alright. Budak akan selalu kata tak nampak lah Miss Wong Tak nampak, kembangkan Tapi jangan kembangkan semua Sebab bila kamu kembangkan semua Kamu jadi lagi pening Betul So tak payah kembangkan semua Kembangkan bahagian Yang kita nak tengok ni Bahagian karbon yang pegang double bond Karbon yang pegang double bond Kembangkan dia sahaja Okay Soalan saya Boleh ada cis trans? Ada karbon-karbon double bond? Adakah karbon pada karbon-karbon double bond Pegang kumpulan yang berbeza? Okay Kita check sikit Karbon ni Satu pegang hidrogen, Satu pegang CH2, CH3 Karbon ni pula Pegang hidrogen, pegang CH3 Kumpulan yang berbeza Boleh? Boleh ada sisaran sayang? Boleh ke? Boleh ke tak perlu? Perlukah kumpulan ini sama? Tadi saya ingat perlukah kumpulan itu sama? Tak perlu kan? Kita hanya perlu karbon ini Pegang dua kumpulan yang berbeza Nampak? Kita hanya perlu karbon ini Alright kita hanya perlu karbon ini Pegang dua kumpulan yang berbeza So soalan saya sekali lagi, boleh ada cis trans? Boleh. Okay. Boleh. So yang boleh tengok betul-betul lah. -betul, eh. Untuk yang ni kena tengok betul-betul. Sebab bahagian ni student suka buat salah. Yang sambung CH3, CH2 ni budak suka buat salah. Tengok eh. Yang pertama kalau misal susun. Sama saya akan letak ekor ikan dulu. Okay letak je ekor ikan tu. So saya pun letaklah pada carbon ini saya akan letak H yang bawah betul tak kalau Miss Wong tulis macam ni? Betul atau salah? Mira? Oh, excited sangat. So, sangat. Ya Mira boleh ke tak boleh? Soalan je. InsyaAllah tak apa. Tak boleh. Mira kata tak boleh. Alia? Alia Sarah dengan kawannya? Um, Aku rasa boleh. <tuk> tak boleh ke? <tuk> tak boleh. Okay. Uh, kenapa tak boleh sayang? Ada dua orang kan? So ada kena ada jawapan lebih lah. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Hmm. Sebab dekat yang atas tu si double tu dia connect dengan si H2 dulu. Saya rasa lah. Betul. Betul. Dan apa yang saya tunjuk ni salah tapi yang ni lah kita akan dapat tiap-tiap tiap tahun. Saya nak saya nak bagi tahu balik satu benda. Kita salin balik je kan. Kita ubah apa-apa tak? Kita salin balik betul tak? Suka ajak sepatan salin balik tu apa kan suka salin? Ha ni salin balik. So, saya nak ingatkan satu benda bila saya kata saya salin balik tu, kena salin sungguh-sungguh. Bila karbon ini adalah karbon, karbon ni adalah karbon yang terikat dengan CH2. Bermakna ikatan ini Ikatan yang teacher merahkan ini adalah ikatan yang saya merahkan di atas. Dia kena bersambung terus kepada CH2, CH3. Faham? Okay. Kalau rasa nak sambung lagi, teacher tak nak tulis macam ni, nak tulis macam ni. Boleh. Saya tak kisah CH3 kamu nak letak kiri atau kanan dia. Yang saya sangat-sangat kisah adalah Ikatan ini terikat pada siapa? Ikatan ini terikat pada siapa? Yang ni saya kisah, saya kisah sungguh yang ni. Sebab kita akan pangkak. Okay, boleh ya? Eh? So salin, biar salin betul-betul. So next yang saya ada, katakan Miss Wong letak kat sini, CH, uh, H, kat sini CH3. Soalan saya, yang saya lukis sekarang kat depan, cis atau trans? Anyone? Trans, trans. Thank you hmm. yang buka mind. Alright, kat sini akan jadi trans isomer. Nampak cara saya tulis jawapan? Alright. Dan the cis akan jadi. Bila nak lukis cis tak payah ubah semua. Dan bila kita ada dua kumpulan kiri kanan, kumpulan yang saya akan pilih untuk kekal, kumpulan yang Miss Wong akan pilih untuk kekal adalah kumpulan yang besar kumpulan yang saya tak nak ubah adalah kumpulan yang besar. Saya akan kekalkan kumpulan besar tu. Sebab saya malas nak fikir dia. Kumpulan yang saya akan terbalikkan adalah kumpulan kecil. Hidrogen duduk atas, CH3 pula duduk bawah. Nampak? Okay. Dan saya nak ingatkan kenapa dia jadi trans, kenapa dia jadi cis. Dia jadi trans isomer sebab hidrogen duduk bertentangan. Dan sekarang saya ada seorang lagi adalah hidrogen duduk sama. Atas-atas, bawah-bawah. So, kat sini dia akan jadi cis isomer. Nampak? Senang? Saya rasa kan saya lulus kimia lulus belajar sebab ada organik kimia je. Kalau tak ada organik kimia aku fair dah kimia lulus. Betul. Senang weh. Hang lukis-lukis kira kira apa? We. Setakat yang apa kira apa sekarang? Satu, dua, tiga, empat. Betul? Ikatan karbon. Uh, Berapa? Satu, dua, tiga, empat awak? Satu, dua, tiga, empat tak lagi dah. Dan apa yang kita dah buat setakat ni? Dalam dua puluh minit ni kita buat satu benda je. Hang lukis dan hang salin balik. Dan hang tak boleh buat. Aku pelik benar bila tak boleh buat ni. Okay. So first and foremost, I think very very important is to get this thing right. Okay, and how do we get this thing right? Tak payah kembangkan semua, jangan tamak. Kembangkan orang yang kita nak tengok, fokus pada orang yang kita nak tengok. Okay. Lepas tu, kalau ada highlighter color macam-macam yang pembeli tu, ha, highlight kan. Okay, ni kumpulan satu, kumpulan dua. Lepas tu, saya ada kumpulan lain. Saya ada kumpulan yang ni, saya ada kumpulan yang ni. Okay, dua kumpulan berbeza, dua kumpulan berbeza. Proceed. Okay, beli highlighter mahal-mahal kan? Ha, guna highlighter mahal-mahal tu. Okay. Alright, ada soalan setakat ni? Bolehkah? Okay, senang eh. Sangat senang. Uh, sis trans dan semua yang kamu belajar di topik empat. Saya nak pesan sikit lah. Saya, tak sure, saya sangat yakin Cik Muzaidi dah pesan. Semua yang kamu belajar di topik empat boleh keluar di semua chapter yang akan datang. Sebab dia adalah introduction of organic chemistry. Faham? Okay. Dia akan jumpa, kamu akan jumpa ni di semua chapter nanti. Okay. So next saya ada lagi soalan Roman 4. Okay. Pasal straight chain. CH32C. Double bond C. CH3. Lepas tu CH2, CH3. Okay. Cuba kembangkan structure ni. Dan bagi tahu kat saya, boleh tak ada cis trans? Faham ke apa maksud bracket CH3 dua? Ada dua CH3 ya pada karbon tersebut. Ya. Yeah. Cuba kembangkan dan cuba bagi tahu kat saya boleh tak ada c trans Alia kata tak boleh, Alia ke kawan saya tak tahu. Saya tak tahu yang mana satu Alia. <laughs> Macam biasa. Alright, Alia dan kawannya. Dia orang kata tak boleh, ada orang setuju, ada orang kata boleh. Aizat boleh? Fahal? Tak boleh ikut. Tak boleh ikut. Kenapa tak boleh Fahal? Alright, dua orang dah kata tak boleh. Yang lain ada yang ada yang nak kata boleh? Tak ada. Semua kata tak boleh. Let's see. Kita kembangkan sikit dah. Sama, saya nak fokus pada carbon yang pegang double bond. Saya nak kembangkan dia je. Saya tak nak kembang orang lain pun malas kan? So C double bond C. Saya kembang kat dia. Saya pun check. Okay, carbon ni pegang 2 CH3. Saya pun tulis lah 2 CH3. Kembangkan dia kan? Lepas tu carbon satu lagi double bond. Pegang 1 CH3 yang duduk dalam bracket. Sambung dengan CH2CH3, okay? Dan kita akan fokus pada karbon yang pegang bond Dan syarat kedua selain daripada karbon yang pegang bond karbon tersebut kena pegang dua kumpulan yang berbeza. Pegang dua kumpulan yang berbeza ke? Tak, okay, tak. Kat sini boleh sebab CH3. CH2, CH3. Yang ni boleh. Betul? Alright. Tapi ada seorang yang tak boleh. Bila ada seorang yang tak boleh, kita tak boleh lah. Bayangkan kenapa tak boleh eh? untuk siapa yang tak nampak kenapa tak boleh kalau sama. Bayangkan Miss Wong ada 2 CH3. Lepas tu kat sini pula ada CH3, CH2, CH3. Soalan saya satu je. Cis ke trans? Saya ada kumpulan sama. Betul? Say si straight. Tapi say si straight ni nak lawan dengan yang atas ke nak lawan dengan yang bawah? Apa tak? So kita tak boleh nak tentukan cis trans betul? So bila kita tak boleh nak tentukan cis trans, cis trans does not exist. Kat sini, cis trans isomer does not exist. Soalan saya. Mestilah kena explain kan? Why? Apa yang kamu nak tulis? Kenapa dia tak exist? Ingat tak ayat requirement saya tadi? Mai saya tunjuk balik ayat requirement saya. Ingat tak ayat requirement saya? Yang ni. Kan? Bagi tahu je lah. Kita ubah ayat ni, kita bagi tahu. Alright? Carbon one of the carbon atom at the restricted rotation site has the same group attached to it so kita ubah aje ayat tu tak payah guna ayat lain pun one of the carbon at mana at restricted rotation okay at the restricted rotation atau carbon carbon double bond has same group bracket apa kumpulan sama tu CH3 Attached to it so saya tak nak pun kamu buat ayat lain tak payah guna ayat lain alright tak payah buat ayat lain kita nak hafal requirement betul guna je lah ayat yang hang dah hafal untuk requirement satu ayat aja hang pegang sampai dia boleh kamu pun guna ayat tu dia tak boleh pun kamu guna ayat tu kamu ubah aja dari positif jadi negatif tak payah aku tahu level english apa kat mana tak payah gigih jahat aku <laughs> Tak, saya nak saya nak senangkan kamu. Saya bukan nak pelis. Saya nak kamu senang. Saya tak nak kamu buat ayat apa-apa. Okay? Guna je ayat sama. Kita ubah ayat tu. Kita jadikan ayat yang positif tadi. Kita jadikan dia negatif. Daripada dia boleh, sekarang dia tak boleh. Itu je lah. Okay, senang. Boleh lukis setakat ni. Okay. Satu. Make sure lukisan kamu adalah ekor ikan. Make sure lukisan kamu adalah ekor ikan. Jangan buat atas bawah kiri kanan. Make sure dia adalah ekor ikan. Make sure setiap kali lepas kamu lukis, make sure make sure kamu label dia adalah trans ataupun dia adalah cis. Dua ni lah yang kamu suka tinggal. Last but not least adalah make sure ikatan kamu sambung pada orang yang betul. Make sure ikatan kamu sambung pada orang yang betul. Itu je. Ki, saya guna ayat yang senang, kita salin balik So saya satu je Salin dengan ikhlas, salin dengan betul Okay, hampa jangan salin Suka hati akulah, ha, macam tu Okay, boleh So senang, setakat ni kita akan masuk Kepada yang cyclic Apa jadi kalau cyclic Saya ada dua cara Dan saya nak ajar dua-dua cara Sebab sekarang saya ada dua structure kan So saya nak ajar dua-dua uh, cara, cara tu, Roman 2 kita Saya ada cyclic Sebijik saya cuba lukis Dia lukis macam ni Okay Dah Okay Untuk dapat cis trans Kamu kena ada Carbon At the restricted rotation Ni lah carbon yang at the restricted rotation Kenapa kita akan tengok dua carbon ni sahaja Kenapa kita fokus dua carbon ni je Sebab carbon lain Dua-dua pegang hidrogen Betul? Alright, budak akan selalu cakap, teacher, macam mana teacher tahu tengok dua karbon ni? Padahal semua adalah karbon-karbon single bond cyclic. Alright, semua adalah karbon single bond cyclic. Betul. Tapi ingat tak syarat dia? Karbon yang pegang karbon-karbon karbon single bond cyclic tu, dia kena ada dua kumpulan yang berbeza. Okay. Dan kalau sekarang dia, karbon ni, dengan karbonat dah pegang satu CH3, dah pegang satu CH3, ikatan hanya satu, dua, tiga. Satu lagi tak cukup soalan saya. Satu yang tak cukup tu apa? Sekali tahu satu yang tak cukup tu. Hydrogen. Apa kalau tak buka mic tu? Jari tu nak buka mic tu? Apa jumpa ke mic punya button? Cista lah apa ni. Padahal bukan tak tahu pun Mira dah ulang berapa kali dah hidrogen kat mulut tu. Hidrogen. Yes. Okay. Semua ni sebenarnya adalah hidrogen tapi kenapa kita nak tengok cyclic senang je tau. Kalau teacher bagi cyclic macam ni. Satu je. Soal je pergansian. Boleh tak ada cis trans? Tak boleh. Sebab apa? Cis trans kena ada dua Carbon. Nampak? Sayang, kita nak compare siapa duduk atas, siapa duduk bawah, betul? Kan? nak compare kalau ada cis, kena dua-dua duduk atas yang sama, betul? Ni kalau duduk seorang, boleh tak ada cis trans? Tak boleh. Sama juga kalau saya ada cyclic dan saya ada macam ni. Boleh tak ada cis trans? Kenapa tak boleh? Kalau kata tak boleh, kenapa tak boleh? Weh, ada satu button yang kat situ ada mic, mic, mic tu bentuk dia macam ni tak? Mic tu bentuk dia macam ni. Eh, same group. Ada same group. Ada same group kat siapa? Mirul? Carbon satu, dua, tiga, empat, lima. Carbon mana yang pegang same group? Ah uh, dua. Carbon nombor dua pegang kumpulan yang sama. Nampak? Sebab tu saya ajar straight chain dulu sebab cyclic lagi senang. Budak tak suka jawab cyclic. Saya tak tahu kenapa. Apa tak suka kat cyclic tu tau. Aku tak tahu kenapa tapi untuk saya cyclic lagi senang. Kena kembang tak? Tak payah. Kamu tengok je. Kamu tengok sahaja dan kamu akan nampak dia boleh atau dia tak boleh. Yang ni dia tak boleh. Sebab apa? Sebab satu je carbon yang pegang kumpulan lain. Online semua pegang hidrogen, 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 hidrogen. Tak boleh. Yang ni, oh ada dua carbon lah yang pegang uh, kawan lain Tapi carbon ni pegang dua kumpulan yang sama Seperti Amirul cakap tadi tak boleh, tak boleh juga Nampak? So untuk saya, cyclic sebenarnya lagi senang Okay So isu sekarang, kalau dia tahu macam mana nak tengok Cyclic tu boleh atau tak boleh Yang kedua adalah kita nak lukis Okay, kita nak lukis So kita tahu yang ni boleh lah Sebab carbon ni adalah carbon yang kita nak tengok Dan dia ada dua kumpulan yang berbeza Okay Very good. So dia boleh. Macam mana nak lukis cis and trans? Satu adalah cara yang sangat senang. Letak bond macam ni. Sung atas bawah betul-betul. Alright. Atas bawah betul-betul. Zuring kat mana? In my car. You are at home? Yes and why you are in the car now my mom asked me to accompany her to buy groceries Okay, so nak lukis 2D, saya ajar cara yang ni, nanti saya akan ajar cara satu lagi. So satu adalah lukis like this dan kamu hanya perlu letak hydrogen dan CH3. Kat sini pula pun sama, boleh letak yang sama terlebih dahulu. Nampak? So, bila kamu letak yang sama terlebih dahulu, kat sini dia akan jadi cis atau dia akan jadi trans. Dua-dua duduk atas. Sis atau atas? Sis. Sis. Dan jangan hanya label sis ya. Kita panggil dia sis isomer. Okay. So, bila kamu guna cara ni, saya minta jasa baik satu benda je. Kita ada satu benda kita panggil pembaris. Okay. Yelah. Saya tak ada pembaris. So, kamu akan nampak line saya mungkin tak apa-apa nak straight. Tapi yang ni, bila kamu lukis cara ni, dia mesti kena straight pembaris atas bawah. Okay, dia kena ada pembaris atas bawah. So sama juga satu kita kekal, satu kita kekal, satu kita ubah. Dan kamu akan nampak daripada cis isomer, hidrogen kamu akan duduk daripada atas atas kepada bawah atas, betul? So dia akan jadi trans isomer. Setuju kelas? Okay. Senang so far? Okay Kalau senang Soalan saya Apa jadi Kalau Soalan bagi structure Like this Dan dia label kat sini CH3 Dia label kat sini CH3 uh, Sorry saya nak guna soalan yang sama So saya nak guna tempat yang sama Okay boleh letak atas bawah? Boleh letak atas bawah? Tak nampak lah kan atas bawahnya. Betul tak? Kalau atas bawah, dia akan duduk sama atas bawah tu sama. Betul? So, macam mana kita nak buat kalau kita tak boleh? Ada dua cara. Saya still ajar cara yang ni. Kita boleh lukis apa konsep line itu apa konsep line ini bila saya kata dia kena selari, bila saya kata kena guna pembaris, dua-dua line ini kena selari. Alright, diorang kena selari 180 darjah parallel. Diorang tak boleh berjumpa. Okay. So, selain daripada macam ni, dia sebenarnya boleh macam ni. Betul? Alright. Dia boleh terbalikkan dia. Selain daripada macam ni, yang ni adalah yang paling ideal lah. Selain daripada macam ni, kita boleh terbalikkan dia. Janji dia kena selari. Okay. So, selain daripada like this, nampak tak line ni? Mungkin dia lebih sesuai untuk soalan ni. Oops. Untuk baringkan 180 darjah tetapi sayang kita still ada satu benda yang kita panggil pembaris. So, kita still akan guna pembaris. Okay. Kita still akan guna pembaris dan kita akan lukis like this. Dan letaklah yang ni hidrogen saya, yang ni CH3 saya, yang ni hidrogen saya, yang ni CH3 saya dan dia tetap akan jadi cis isomer. Setakat ni. Boleh ke? Okay. Saya faham bila cyclic kadang-kadang isu dia adalah teacher saya tak boleh nak letak straight line saya. Okay. Bila saya kata straight line Dia tak semestinya menegak macam ni Menegak sungguh Dia tak semestinya macam ni Alright Tapi dia mesti kena 180 darjah Antara satu sama lain Dia boleh sengit sedikit Dia boleh sengit sedikit Mengikut soalan Mengikut lukisan kamu Sebab tu saya kata guna pembaris Janji saya nak nampak Bila kamu kata dia sis, Saya nak nampak dia duduk di kawasan yang sama Make sense? Senang cara ni? Boleh ya? Eh? Okay, ni adalah cara yang antara favorite lah. Okay, ni antara cara yang favorite, cara yang senang. Saya, ni bukan favorite saya, saya ada favorite yang saya lagi suka. Okay, boleh bergerak? Okay, boleh eh. Nak bergerak kepada favorite saya pula. Saya still guna soalan tutur. Soalan tutur saya yang seterusnya tak tahu Roman berapa, yang pernah nampak lah yang ada dua BR tu. Dan saya harap kamu boleh nampak kenapa saya kata yang ada dua BR tu boleh seperti yang saya ajar tadi, kita akan fokus pada karbon ini. Betul? Okay. Sama juga soalan sama macam tadi. Sekarang karbon ni dah pegang satu BR. Pegang dua lagi ikatan di dalam uh, ring, dalam cyclic. Satu lagi adalah apa sayang? Apa kalau tangan tu nak, hmm, aku menyampau. <laughs> Hydrogen. Bukan tak erti tapi punya lah berat. Aku lain kali nak mengajar tutup mic. Padam bukan apa? Apa baca lah bibir aku. Nak nak saya buat macam tu. Apa kalau pangai tu memang tu kok. Bye bibi ah. Yes. Okay. So H dengan BR jangan lupa hidrogen Setiap satu karbon kena ada empat ikatan Kamu kira lah ikatan yang tak cukup tu adalah hidrogen Always remember that Yang tak cukup tu adalah hidrogen Okay selesai uh, Sebelum saya move on yang ni saya ada struktur ni. Miso nak tanya, adakah dia mesti bertentangan Arab? Ataupun boleh tak kalau saya ada BR kat sini, BR kat sini dan dia tetap boleh jadi cis trans? Boleh ke tak boleh? Boleh je kan? Dia kisah tak? Dia kisah tak carbon mana? Dia tak kisah. Tapi dia kisah kalau carbon tu duduk dalam uh, cyclic yang sama. Kalau kamu ada cyclic like this, Okay, lepas tu bersambung pula dengan cyclic satu lagi. Lepas tu, duduk kat sini, duduk kat sini. Ha, yang ni kita jarang bincang lah level soalan kita macam ni. Yang ni kita tak bincang lah. Okay, yang ni tak lah. Alright, jangan risau yang ni tak keluar tapi most likely tak lah. Okay, cuma saya nak tekankan satu benda kat sini. Dia tak semestinya bertentangan arah. Dia boleh jadi carbon yang duduk sebelah-sebelah, dia tak kisah. Jadi carbon tu dalam cyclic yang sama. Alright, carbon tu kena duduk dalam ring yang sama Itu je syarat saya Okay So, tak kisah Atas, bawah, kiri, kanan Bertentangan, tak bertentangan Sebelah ke, tak kisah Okay Cara saya Yang saya nak lukis Yang saya kata favourite saya tu Saya akan guna this line Saya lukis dalam 3D Sebab saya malas nak fikir uh, Straight line tu saya nak letak macam mana Saya suka guna cara ni Okay, pernah tak jumpa uh, lukisan ni? Tak pernah Bila kamu ada sata Okay, bila kamu ada sata Let me Give me one second Saya okay. ada banyak benda je Tapi macam biasa saya perlukan masa Bila kita ada carbon, Karbon yang pegang empat ikatan tu sebenarnya adalah karbon tetrahedra. Uh, kalau siapa yang ingat tetrahedra tu kita belajar di semester satu. Kita dah belajar ke semester satu? Ya, saya rasa kita dah belajar. Okay. Tetrahedra. Okay. Remember this thing? Saya bergerak jauh sikit. Okay. That is my tetrahedra. Bila tetrahedra, dia ada Dua ikatan yang warna biru ni. Kita tengok ikatan yang warna biru. Dia sebenarnya adalah ikatan yang akan duduk di atas satah. Faham tak? Saya nak tukar color sikit. Saya ada warna hijau sebenarnya. Oh we love color don't we? Okay. Now it's better. Nampak kan color tu? Hampa sim je lah. hampa nampak? <laughs> Alright. Kita ada dua ikatan yang color biru ni adalah ikatan yang akan duduk di atas atas sata. Buku misong ni adalah permukaan flat. So ni adalah permukaan sata kita. Dua ikatan akan duduk atas sata. Nampak tak ikatan merah ni dia keluar daripada sata. Okay, dia terpacak luar daripada sata nampak. Okay, yang dua ni duduk flat atas permukaan betul. Alright, yang merah ni dia akan duduk terpacak keluar. Yang terpacak keluar ni adalah this one. Yang ni warna merah. Okay. Ikatan yang kita guna untuk label dia terpacat luar. Nampak tak di belakang ni ada satu yang warna hijau. Ni sata kita kan? Ni permukaan kita. Nampak tak dia duduk di belakang permukaan? Nampak tak dia duduk di belakang dekat dengan saya ni? Okay. So that is the uh, green. So this is out of the plane. Dia akan keluar daripada satah. Yang ni adalah behind the plane Dia duduk di belakang sata Okay So, if you look at your drawing Okay, tak payah imagine pun dalam exam nanti Kamu tahu je Bila kamu ada lukisan ni Kenapa saya malas nak guna yang atas uh, Yang straight line Yang straight line pun tak ada masalah Okay, yang straight line pun tak ada masalah Lukis je lah Okay Saya akan lukis this one Okay Saya akan lukis this one Saya letak H Saya letak BR Sama juga Mesra akan letak yang ni Gelap kan Kita letak yang ni Saya letak BR dengan H Kenapa saya suka cara ni Sebab saya tak payah fikir lukisan saya Straight line saya nak menghala ke mana Saya jumpa je carbon ni Saya jumpa je carbon ni Saya letak dua ikatan ni nak tahu cis atau trans senang. Tengok yang ni. Tengok yang ni. Pegang kumpulan yang berbeza kan? Automatically trans. Nampak? Okay, nampak yang ikatan yang ni? Ikatan yang gelap ni? Okay, pegang BR, pegang H, trans. Kalau nanti bila saya nak salin balik, alright, bila Miss Wan nak salin balik, pun senang, Kekalkan sahaja. Kekalkan sahaja lukisan ni. Kekalkan sahaja lukisan ni. Okay. Ubah hanya satu side. Yang ni kekal. Bahagian ni kekal. Bahagian ni kita terbalikkan. Nampak tak sisnya? Nampak tak sisnya? Dia pegang B.A. dia pegang B.A. Kan? Sis. Okay. Setakat ni. Okay. Kenapa saya kata yang ni lagi senang untuk saya? Sebab kalau dia keluar soalan macam ni lah. Katakan dia keluar soalan macam ni. Saya tak payah fikir dah line saya. Oh line saya tak boleh nak lukis lurus lah. Saya nak buat macam mana. Saya senang je. Saya lukis balik. Saya tak kisahlah carbon tu carbon duduk kat mana Dia boleh ke dia tak boleh ke Saya tak kisah saya akan letak terus Saya akan letak terus Yang ni pun saya lukis terus Alright tebal Yang ni saya letak dashes Saya letak H Saya letak CH3 Saya letak H Saya letak CH3 Lepas tu saya check seorang je Saya tak payah check semua orang pun Yang ni pegang H Yang ni pegang H Yang ni sis Nampak? Lepas tu saya terbalikkan Dia jadi trans. Boleh ke? Okay. Are we still together? Ke saya ajar dua cara tu adalah buat kamu pening? Kamu prefer cara mana? Guna. Kalau kamu selesa dengan cara ni, guna. Alright, tapi syarat cara ni adalah satu je. Syarat dia adalah dua line ni mesti kena selari. Dia tak boleh berjumpa langsung. Okay, tu syarat dia lah. Okay, so mana-mana cara yang kamu selesa Sama ada cara ni Alright, ataupun cara 3D Pun kita terima Okay, mana yang kamu selesa Mana yang kamu nak buat Boleh, kamu suka cara mana Yang pertama, yang kedua Mana-mana, saya tak kisah Ah, tak payah bagitahu Apa kan bukan nak buka mic pun Uh, gunalah cara mana pun, saya tak kisah. Saya ajar dua-dua cara sebab ikut yang kamu selesa. Ada soalan yang lebih senang guna cara tadi, guna line betul. Dia, dia, dia dah memang bagi, dia boleh nampak guna line tu. Pun. Tapi kalau soalan ni katakan misal ubah, misal lukis dalam bentuk macam ni, line senang ke yang yang 3D sana? 3D. Betul? Nampak tak? So, soalan mana senang untuk yang mana ikut soalan kamu dan ikut kamu lah. Ikut kamu. Alright, mana yang kamu selesa. Kalau soalan ni keluar aku rasa nak lukis straight line, bye-bye dah budak aku. Dia tak nampak dah straight line tu. Okay. Betul. Alright, so tak payahlah. So ikut kamu mana-mana yang kamu senang sebab tu saya ajar dua-dua cara. Cuma macam biasa, make sure kamu boleh identify siapa adalah cis, siapa adalah trans. Make sure kamu label the cis and trans isomer selepas kamu lukis. Jangan excited sangat bila jawab soalan. Okay? You excited. Jawab sis trans kan? Tiap-tiap tahun sis trans keluar, tiap-tiap tahun budak lupa nak label. Aku ke, aku menyampah. Okay? And as I promised just now, your isomer must come in a pair. Setuju? And that is our pair. Okay? So label sis, label trans, that is our pair. Any question? Any question? No miss. No, no. boleh ya. Okay next okay. kita nak masuk kepada a bit of explanation sikit je. Saya pun tak ada ayat panjang-panjang. Saya nak lukis sahaja untuk tunjuk. Kamu nak ayat panjang-panjang, kamu baca. Kamu baca nota lah. Saya masuk kat sini saya tak baca nota lah. Okay. So kita bila dia adalah cis-trans isomer, dia mesti pegang similar uh, chemical property. Kenapa similar chemical property? Saya lukis balik sedikit cis-trans untuk kamu. Kalau cis trans kamu adalah like this. Okay, that is my cis isomer. Okay. And kita ada trans isomer kita terbalik. Okay. Kenapa saya kata similar chemical property? Mestilah similar chemical property sayang. Semua orang pegang C4H8. Right? Betul? Okay. Dia sebenarnya benda yang sama tapi kita susun dalam bentuk yang berbeza. Menyebabkan dia berbeza. Okay. Sebab tu chemical property dia akan sama. Alright. Chemical property dia memang akan sama. Semua orang pegang C4H8 apa yang tak samanya. Alright. Apa yang menyebabkan dia berbeza selepas susunan berbeza? Physical property akan berbeza. Okay contoh physical property yang kita akan bincang. Kita bincang dua ni je dan dia takkan keluar yang lain. So tak payah risau apa jadi teacher kalau uh, physical property lain. Tak dah. Dia hanya akan keluar dua ni je favorite. Alright? Dia akan keluar kalau tak keluar boiling point dia keluar melting point. Dan nampak tak trick dia? Kalau boiling point cis isomer tinggi. Kalau melting point trans isomer tinggi. Okay. Itu trik dia. Ayat lengkap ada dalam nota. Saya akan explain sekarang tapi nak ayat lengkap untuk exam dalam nota. Okay. Saya tak, saya tak sanggup nak baca nota. Apa saya baca nota saya ingat berkomplain juga kan. Misal aja baca nota aja. So ha -ham. Ambil pi apa dapat slide kosong. Okay. So. First and foremost. Keyword. Okay, first and foremost saya nak buanglah lah transisoma ni tak cukup tempat saya lagi aku nak cakap. Okay, first and foremost kat sini saya nak tanya satu benda je. Apa maksud boiling point? Ataupun ayat soalan senang sikit. Apa perubahan fasa boiling point? Kita ubah dari apa ke apa? Come on, gas, liquid, solid. Dia berubah dari apa ke apa? Dari gas Takat didih. Pernah masak maggi tak weh? Ha, takat didih air kamu 100 darjah celsius Macam mana kita nak tengok air kamu dah mendidih? Dia berasap. Dia berasap. So dia berasap dia berubah dari apa ke apa? Dia cair ke gas. Dia akan berubah daripada liquid ke gas. Betul? Alright, dia akan berubah dari liquid ke gas. Dan nota kata cis isomer boiling point lagi tinggi berbanding dengan trans isomer yang sama. Okay. Orang yang sama bila kita compare cis dengan trans isomernya Bila kita boiling point cis isomer menang So soalan dia kenapa cis isomer menang Saya bagi contoh yang sangat senang Saya nak ambil contoh yang simple je Masih bermain dengan hidrogen kita Masih bermain dengan hidrogen kita Contoh saya bermain dengan uh, CL Saya bermain dengan CL Okay And then that is my cis lah Okay And then kalau trans kita, kita terbalik Okay, saya ada C double bond C H kita kekal, Cl kita kekal Pacik ni adalah Cl, pacik ni adalah H Okay Saya tak sure kamu ingat ke tak Tapi ingat tak satu perkataan panggil polarity Okay Dan perasan tak Polarity adalah carbon ke Cl Carbon ke Cl Sebab Cl lagi senang nak jadi negatif Betul? Dengan kata lain, bila CL22 duduk di bawah untuk cis isomer, alright, bila CL22 sama ada 22 duduk di atas atau 22 duduk di bawah untuk cis isomer. Oh, rambut aku buruk hari ni. Tak apa. Dok buat kerja tadi weh. Fokus buat kerja. Why we ah? ya. Kalau sama ada CL22 ke atas atau 22 ke bawah, dia akan jadi cis isomer. Dan cis isomer akan menyebabkan dia polar molecule. Alright, dia akan menyebabkan dia polar molecule. Okay. Tetapi, kalau dia adalah trans isomer yang kita lukis ni, saya ada trans isomer dan CL kita bertentangan arah. Satu tarik ke bawah, satu tarik ke atas. Cancel off atau tak cancel off? Alright, Izzati kata cancel off. Yang lain setuju cancel off? Alright, satu tarik bawah, satu tarik atas. Tarik bertentangan, cancel off lah, betul? Okay, bila dia cancel off, dia akan jadi non-polar molekul. Alright, dia akan jadi non-polar molekul. Okay, dan bila dia adalah non-polar molekul dengan polar molekul, siapa akan ada daya tarikan yang lagi kuat? Polar molekul bermakna dia ada partially positif di atas dia ada partially negatif di bawah kalau dia non polar dia tak ada dia neutral dia tak ada siapa yang lebih positif dia tak ada siapa yang lebih negatif so kamu fikir logik satu yang tak ada positif negatif dengan seorang yang ada positif negatif siapa akan tarik lagi kuat Hampa macam biasa, hampa kalau aku suruh jawab soalan tu dan kalau aku tak panggil nama, hampa tak ada harapan. Tak ada siapa nak buka mic jawab. Pola molekul. Uh, so, say pola molekul have a stronger force of attraction. Setuju yang lain? Okay, we, yang tengah shopping boleh jawab. Weh, hampa pergi mana? Okay, force of attraction is stronger over there and is weaker over here. Dan seperti yang kita setuju, boiling point adalah liquid tukar kepada gas. Kalau sekarang Miss Wong dalam bika cis-isomer Saya ada cis-isomer Tertarik dengan cis-isomer Alright Saya ada cis-isomer tertarik dengan cis-isomer Dan ditarik dengan kuat Berbanding dengan saya dalam bika air Alright Yang ada trans-isomer Tarik dengan trans-isomer Tetapi daya tarikan dia tak kuat sangat Betul? Alright, yang ni kuat gila weh, yang ni kuat gila, yang ni tarik kuat gila sebab dia pola molekul. So tenaga yang diperlukan untuk pecah ikatan ini, daya tenaga yang diperlukan untuk putuskan daya tarikan ini akan jadi tinggi. Sebab tu boiling point disease akan jadi lebih tinggi. Nampak? Okey ke? Okey ke? Sebab dia tertarik kuat. Bayangkan dia ada daya tarikan yang kuat. Kalau dia ada daya tarikan yang kuat antara molekul liquid tu cecair tu, kalau boiling point bermakna cecair itu kena berjaya lepaskan diri dia dan jadi uap air, jadi gas. Betul? So sekarang semua tertarik dengan kuat. Saya mesti perlukan tenaga yang banyak untuk lepaskan diri saya. So nak perlukan tenaga yang banyak tu nak buat macam mana? Kita kena biarkan dia didih lebih lama kita kena biarkan dia didih lagi lama supaya oh saya kumpul lagi banyak tenaga, saya boleh bergerak lagi cepat baru saya terlepas jadi gas. Yang tu untuk sis. Sebab tu boiling point dia tinggi. Berbanding dengan trans. Trans duduk dalam liquid, ada ah, relax lah. Dia antara dia dan lah Dia tarik pun relax je. Tak ada apa. Dia wonder world forces yang lemah je. Betul? Bila dia wonder world forces yang lemah, okay, London dispersion forces yang lemah, dia tak buat apa pun sayang. Uh, kamu didih saya sikit Okay saya ada tenaga Saya pun bergerak lari Sebab apa? Kawan dia tak tarik dia pun Betul? Dia tarikan dia lemah Kawan dia tak tarik dia pun Dia pun oh ada tenaga sikit Aku pun lari jadi gas Didih Right? So Bila boiling point Cis isomer akan jadi lebih tinggi The cis isomer boiling point will be higher Because cis isomer is a polar molecule With a stronger force of attraction Make sense? Okay Boleh eh? Okay, next. Melting point. Kalau boiling point tadi adalah cerita liquid tukar kepada gas. Kalau melting point, apa tukar kepada apa saya? Solid ke liquid. Dia akan berubah daripada solid ke liquid. Dan bila kita kata solid, dia kena tengok satu benda. Dia kena tengok arrangement. Betul, solid adalah pepejal. Kita tengok, kita kena tengok susunan pepejal tu macam mana. So, kalau dia adalah sis. Okay, kita tengok sis dulu. Kenapa sis rendah? Kenapa trans tinggi? Okay. Sis isomer. Contoh eh. Saya ada C double bond C. Saya terikat dengan kumpulan yang kecil, hidrogen saya. Dan saya terikat dengan kumpulan besar CL saya tadi. Okay ni adalah hidrogen-hidrogen. Dan kalau sis bermakna semua akan disusun sama. Yang kecil duduk atas, yang besar duduk bawah. Setuju? Sis kan? Okay. Alright. So, saya sambung lagi nak bagi nampak tu. Saya sambung lagi. Sama, saya ada yang besar, saya ada yang kecil, saya ada yang kecil, saya ada yang besar. Yang tu sis. Tapi apa jadi kalau dia trans? Kalau dia trans isomer, dia terbalik Dia akan ada Kita tukar color sikit Dia akan ada C double bond C Dia boleh ada kecil Dia ada besar Lepas tu kat sini besar Kat sini kecil Perasan? Setuju? That is my trans Dan Bila dalam trans isomer disusun Mengikut uh, Trans isomer Okay Yang besar yang kecil. Lepas tu kat sini besar. Kat sini kecil. Setuju? Are we together so far? Okay. Tengok dua susunan yang saya ada guys. Yang mana susun lagi rapat? Trans isomer. Yes. Trans. Sebab kita nak tengok susunan. Kita nak tengok arrangement sebab kita nak ubah daripada solid ke liquid. Dan kamu akan perasan arrangement over here is more closely packed. Okay, arrangement dalam trans isomer is more closely packed. Alright? Dan saya fikir logik. Satu more closely packed. Satu a lot of empty spaces. Saya tunjuk kat mana empty spaces tu. A lot of empty spaces. Perasan tak antara kawasan ruang besar, ruang kecil ni ada tempat kosong? Nampak tempat kosongnya. Okay. Banyak tempat kosong ni. Ni semua tempat kosong ni. Tempat kosong, tempat kosong. Betul. Alright. Berbanding yang ni nampak. Tak ada tempat kosong. Tak ada tempat kosong. Penuh. Betul. So bila yang ni a lot of empty spaces. Yang ni more closely packed. Bayangkan saya ada solid nak jadi liquid. Saya ada pepejar yang nak cairkan jadi liquid. Yang ni akan lagi senang. Melting point is lower because easy to change from solid to liquid. Kenapa melting point rendah? Sebab nak tukar solid pada liquid dalam sis, sat je. Kamu bagi tenaga sikit sebab saya dah memang ada ruang, saya dah memang tak padat. Kamu bagi tenaga sikit, saya cair. Betul? Alright, kamu bagi tenaga sikit, saya dah cair sebab tempat kosong dah banyak dah. Tapi kat sini, melting point akan jadi tinggi. Kenapa melting point jadi tinggi? Kenapa perlu a lot of energy? Kenapa perlu tenaga yang lebih? Need energy A lot of energy Kenapa perlu tenaga yang lebih? Sebab dia closely packed Betul Dia susah Hard to change From solid to liquid Dia susah nak tukar daripada solid ke liquid Setujukah? Okay Dan kalau setuju dalam exam Nak jawab macam mana? Alright Nak tulis ayat je susah Betul Selain daripada tulis ayat lukis sikit. Sebab tu dalam nota nota kamu saya tak sure. Kalau nota yang saya bagi budak pun saya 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 bagi apa tu lukisan. Lukis bodoh macam ni je, lukis baris je. Okay, lukis baris macam ni je. Letak sis kat sebelah kiri, letak trans kat sebelah kiri, letak lukis dua biji, lukis dua biji, tunjuk ke tempat kosong tu kat mana. Satu, kamu senang kamu senang sebab kamu tahu mana yang kamu nak tulis, apa yang kamu nak tulis. Tak payahlah kamu hafal je. Betul? Alright setakat ni. Easy. Habis dah. trans tak ada apa dah. Ni je. Alright. In kalau kamu tengok slide saya, slide saya tinggal empat slide ya. In lagi senang. Dengan syarat han, jangan fikir mampu sangat. Alright. Yelah. Jangan fikir benda mampu-mampu dia senang lah. Han first start fikir mampu-mampu tu dia jadi pelik lah. Ya. Okay. Any question for six trans? Boleh. Okay. okay. No question. No question. Okay. Kita move on sikit kepada enantiomers and the last thing for today. So, sama, enantiomers akan ada requirement. Dia akan ada syarat seperti yang kita nak dalam cis trans. Tapi syarat dia lain sedikit lah. Syarat dia adalah kilarity center. Dia kena ada kilarity center. Alright, apa tu kilarity center? Kilarity center is a sp3 hybridized carbon that attached to four different group of atom saya bagi ayat senang weh. Apa benda sp3 hybridized carbon tu? sp3 hybridized carbon tu adalah carbon. Okay, carbon that has four single bond. Double bond, triple bond kita tak boleh buat. Double bond, triple bond kita tak boleh buat. Bila saya kata empat single bond, empat single bond maksud saya like this. Okay, dan apa itu Kilarity Center? Dia ada simbol. Hampa kan suka guna simbol dengan short form kan? Ha, ambil P simbol yang asterisk. Simbol dia asterisk. Ni bukan saya letak marks tau. Ni memang simbol dia asterisk. Ni simbol dia. So, apa maksud dia adalah Carbon Kilarity Center? Alright, bila saya letak macam mana? Bila masa kita boleh letak simbol ni? Bila empat ikatan ni pegang orang yang berbeza. Contoh, pegang hidrogen, pegang CH3, pegang Cl, pegang CH2, CH3. Tak kisah pegang apa pun, tapi empat kumpulan ni mesti adalah empat kumpulan yang berbeza. Nampak? Okay. That is clarity center. Okay. And what is mean by non-superimposable mirror image? Pernah tengok cermin? Apa tipu kalau tak tengok cermin Tiap hari tengok cermin kan So Bila kamu tengok cermin Ni tangan saya Cermin kat sini Ni cermin Ni tangan saya Alright Imagine cermin kat sini eh So what happen Dalam cermin Dia akan keluar image ni Betul? Setuju? Cermin kat tengah eh Cermin kat tengah eh Cermin kat tengah Dia akan keluar macam ni Setuju? Apa maksud Non superimposable? Non super impossible means dia tidak bertindan 100%. Kalau saya ambil bayang daripada cermin, ni bayang daripada cermin saya angkat, saya letak dan saya tindankan. Alright, saya tindankan ni. Okay. Dia impossible tak? Dia bertindan tak 100%? Tak kan? Itu syarat kita. Bila kamu ada mirror image, bila kamu ada mirror image guna cermin lah, mesti kena guna cermin. Bila kamu ada mirror image, kamu dah ada mirror image, bukan maksud saya macam ni tau. Tak. Teacher boleh je bertindang? Tak ada. Maksud saya yang ni, ni adalah cermin kamu. Kamu ambil terus bayangan cermin tu, kamu tindan atas dia. Kamu tindan atas objek kamu. And dia tidak bertindang sama rata. Itu maksud dia super uh, non super impossible mirror image. Okay, senangnya. Dia tidak bertindang 100%. Okay so tu dua requirement dia First and foremost Saya rasa yang paling penting kat sini adalah Saya nak kamu nampak dulu Kirality center Okay saya nak kamu nampak dulu Kirality center Okay saya bagi contoh Ni contoh tutur kamu tau Soalan tutur kamu yang uh, Kelapan Okay soalan tutur kamu yang kelapan Tak payah lukis balik lah Tengok soalan tutur je first and foremost. Okay, first and foremost. Adakah kita boleh check semua karbon kat sini? Perlu tak kita check setiap satu karbon? Remember syarat chirality center? Karbon kena ada? Betul? Kan? Karbon kena ada four single bond. So, karbon-karbon yang pegang double bond ni sayang, kita perlu tak check dia? Itu maksud saya. Sebab tu saya mula dengan soalan Roman tu. Okay? Bila so, budak tengok structure ni, budak tengok structure ni, teacher, banyaknya kena check. Takkan saya nak check satu-satu. Tak payah check. Siapa so check semua? Kita hanya perlu check carbon yang pegang ikatan single. Dengan kata lain, carbon yang pegang double bond, ni, ni, Ya saya nampak je karbon peganda double bond, karbon peganda double bond, oh, karbon peganda double bond, oh, karbon peganda double bond, oh, karbon peganda double oh, bond, oh. tak payah check Nampak? So daripada structure yang kamu nampak so ko besar tu, tinggal berapa je karbon yang kita nak check? Betul? Nampak? Dan kedua, yang tu syarat pertama. Alright, Clarity center ada dua syarat Kiraliti Syanta, carbon kena empat single bond Dan empat single bond tu kena pegang empat kumpulan yang berbeza Saya letak nombor sikit eh dalam exam tak payah letak nombor Satu, dua, tiga Dalam carbon satu, dua, tiga Carbon mana yang pegang kumpulan sama Yang ada pegang kumpulan sama Jelas Weh ada satu benda panggil mic weh kat bawah tu Hang kena unmute Dua dengan ah. tiga Alright, Izati kata dua dengan tiga. Saya lukis sikit dua dengan tiga. Kenapa dua dengan tiga? Sebab dua pegang dua ikatan. So, dua lagi adalah hidrogen. Tiga pun sama. Pegang dua ikatan, dua lagi adalah hidrogen. Nampak tak? Bila dua tu dah pegang hidrogen, kita nak empat kumpulan yang berbeza. Sayang, out dah. Terus tak payah tengok. Dua-dua ni pun out. Betul? Okay, pangkah-pangkah. Nampak? Dan kumpulan ni, Alright, yang tinggal, ni. Soalan saya, adakah dia kilarity center? Pertama, dia hanya pegang empat ikatan. Oh, sorry, dia hanya pegang tiga ikatan. Satu lagi adalah Aku tanya, aku jawab sendiri. Yang pegang kan jenis tak buka mic? Hish. Thank you. Soalan senang je. Okay. So, dia dah pegang satu kumpulan hidrogen. Saya nak highlight sikit empat ikatan dia empat ikatan dia adalah yang pertama hidrogen yang kedua yang ketiga yang keempat so yang kedua kumpulan ni memang obvious gila dia kumpulan yang berbeza ha duduk diam-diam hang kumpulan yang berbeza dua lagi kumpulan duduk dalam uh, Cyclic, duduk dalam ring macam mana kita nak tahu dia kumpulan berbeza atau sama ambil uh, daripada karbon ni karbon yang kita nak ni ambil daripada karbon kita akan potong cyclic tu sama rata. Bila Miss Wong dah potong cyclic tu sama rata, tanya diri kamu bahagian atas dengan bahagian bawah sama tak? Tak sama. Tak sama kan? Bila bahagian atas dengan bahagian bawah tak sama, nampak tak empat kumpulannya? Okay saya soalan exam tak keluar sampai macam ni jangan risau soalan exam kalau keluar sampai macam ni dia takkan minta kamu lukis dia minta satu benda je cari carbon tu dan letak apa letak asterisk Clarity center okey nampak ada cyclic potong cyclic tu jadi separuh potong cyclic tu jadi separuh compare je atas bawah atau kiri kanan okey pot Check dua kumpulan yang kamu potong tu sama tak? Kalau tak sama ada satu benda tak sama pun dia orang tak sama. Okay ni yang ni lagi nampak jelas terpampang dia tak sama betul? So saya nak pesan satu benda. Perlu tak kita check semua carbon? Kita perlu check semua carbon. Tapi perlu tak check in detail semua carbon? Tak payah. Kita go through carbon tu. Carbon semuanya pegang double bond, double bond, double bond, triple bond. Semua kita buang. Tak payah check. Buang bukan Buang bukan buang weh. Buang tu hang tak payah check lah. Ha. Hang jangan pergi buang dia. Alright, hang tak payah check. So bila kamu tak payah check, kamu akan check carbon yang tak pegang double bond je. Dan bila carbon yang tak pegang double bond, contoh carbon macam ni. Carbon macam ni. Carbon ni terjelas dah weh. Dia pegang 2H, dia pegang 2H. Tak payah check. Betul? Alright, itu maksud saya. So, jangan kalut dengan soalan yang kamu nampak teacher structure dia besar gila weh. Struktur dia besar, tapi kita tak perlu tengok semua pun. Okay, alright. Satu lagi sama juga soalan tutup kamu ada dua. Okay, saya bagi masa dua minit, uh, lima minit. Saya nak tahu ada berapa clarity center. Saya nak tahu ada berapa clarity center. Cuba cek. Ada berapa karbon yang pegang empat?

Ada berapa? Dah. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Come on. Weh, hampa jawab salah pun tangan aku tak boleh sampai lah kat Hang. Weh, hang takut apa? Ha? Time ni lah hampa nak menjawab apa-apa kat aku. Ha, apa-apa. Tak nak buka mic tunjuk jari. Satu. Surin kata satu. Yang lain? Dua. Saya letak nombor eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas. Ada berapa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Aung ni. Yus. Raja. Yo ada ke ni weh? Uh... Natasha? Saya rasa dua medium. Eh ni. Natasha kata dua. Natasha dua tu kat mana Natasha? Ah, uh, tak sure lah. Hang kata dua, lepas tu dua tu kat mana tak sure? Ashikil. Khadija. Okay. So, satu ke dua? Satu. Alia dengan kawannya kata satu, Mira. Satu, Najihah. Satu. Hanis, satu tu kat mana? Dekat tujuh ke? Uis. Tujuh? Dekat tujuh? Tujuh pegang CH3 weh Satu kat empat Pahal? Satu, ada satu kat empat <coughs> Lebih ada kat satu empat. kat empat. Thank you. Ada satu kat empat. Yes. So empat dah down. Okay. Saya senang je. Yang kita tak payah check langsung yang mana? Yang double bond. Yang double bond tak payah. Okay. Semua yang double bond tak payah. Lagi yang jelas lagi tersulut yang tak payah. Tujuh. Tujuh tak payah okay. sebab dia pegang CH3 betul? Betul. Yeah. Alright lagi? satu. Uh, satu. Okay. Tujuh dengan satu tak payah sebab dia dah bagi tahu CH3. Hmm. H3 memang aku tak tengok dah lah dia. Betul? Dan ada tak yang lain daripada 2, 5, 6, 8, 9, 10? Ada atau tak ada? Kalau kamu tengok dengan cepat, 2, dia pegang dua ikatan. Dua lagi apa? H. Enam. Pegang dua ikatan. Dua lagi apa? H. H H H H. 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 H H H H. Nampak? Dia hanya perlu dia hanya ada satu in this case. Dia boleh ada lebih. Ada soalan yang dia boleh ada lebih, tapi untuk soalan ni dia hanya adalah satu which is this carbon. Okey. Dan kenapa dia hanya adalah satu? Sebab kalau teacher uh, cut the cyclic kepada separuh, kalau kita cut cyclic ni kepada sama rata separuh, kamu akan nampak kumpulan atas dengan kumpulan bawah adalah dua kumpulan yang berbeza. Satu, dua, dua karbon, satu N. Satu, dua, tiga karbon. Nampak? Bila kita potong dia separuh, dia adalah dua kumpulan yang berbeza. So, dua kumpulan berbeza ini, ni kumpulan satu, ni kumpulan satu lagi So kita ada empat kumpulan yang berbeza Untuk uh, uh, Kilariti center ni Okay Boleh Dan soalan macam ni Macam saya cakap Soalan macam ni Dia takkan keluar untuk kamu lukis Kerja kamu untuk soalan macam ni Satu je sayang Kamu hanya perlu cari The kilariti center Okay Kamu hanya perlu cari kilariti center Yang kamu akan keluar Dan soalan suruh lukis Okay, dan soalan suruh lukis adalah contoh soalan uh, Roman 3 kamu. Uh, kita buat Roman 4 dulu boleh tak? Roman 4 senang sikit, Roman 4 pendek sikit kita buat Roman 4 dulu eh. Roman 3 kita buat juga, yang yang saya buat je. Okay, NH2COOH. Okay, kita buat yang pendek dulu. Carbon mana adalah kilarity center? Bila soalan macam ni keluar, dia akan balik kepada kita kena kembangkan. Alright, kita kena kembangkan. Dan kembangkanlah CH3 tak payah kembang. Sebab apa tak payah kembang? Dah nampak dah bukan dia CH3. Betul, H3 takkan jadi dia. Lepas tu, carbon. Carbon ni pegang H. Carbon ni pegang NH2. Carbon ni pegang COOH. Nampak dah dengan jelas? So, jangan lupa. Hilarity center kan? Label. Okay. Wait. asterisk ni, star ni, star ni, asterisk ni, satu markah weh. Asterisk ni letak pada carbon yang betul, satu markah. Lukis. Okay. okay. Dan kita masih duduk kat isomer. Bila kita duduk kat isomer, dia kena sepasang. Right? Macam mana nak lukis sepasangnya? Tengok betul-betul. Tengok dulu. Saya bagi masa salin saya. Okay. Macam mana nak start lukis sepasang? dia susah sikit berbanding cis si trans sebab kamu wajib guna 3D. Kamu wajib guna susunan something like this. Kamu wajib guna susunan something like this yang ada uh, wedges, yang ada dashes. Yang saya dah tunjuk apa maksud wedges dengan dashes. Satu adalah out of the plane, satu adalah behind the plane. Keluar daripada sata, belakang sata. Okay. So, cara kita nak lukis siapa karbon tengah ni? Karbon tengah adalah karbon yang kamu label asterisk tadi. So Miss Wong akan mula dengan karbon tengah tu. Forever adalah satu, dua, tiga. Lukis dulu. Saya akan selalu cakap dengan budak lukis dulu. Dan empat. Dan sebelum saya move on. Nampak tak bentuk tetrahedron? Mesti kena dalam bentuk tetrahedron. Satu lagi yang saya tak minat ataupun satu lagi yang kita selalu akan pangkal budak lukis macam ni. Yang ni kita tak bagi. Dia mesti kena dalam tetra hidro. So nampak saya harap kamu nampak tetra hidronya. Nampak? Okay So make sure dia adalah dalam bentuk tetra hidro. So lukis dulu. Kenapa lukis dulu? Dah lukis baru letak kumpulan tu. Bila saya dah nampak dia adalah esterik, saya akan ambil highlighter saya, saya akan bulatkan empat kumpulan yang saya nampak tu. Dan dalam setiap satu ni, letak setiap satu kumpulan tu. Perlu ikut susunan, adakah mesti hidrogen duduk atas, CH3 duduk kiri? Tak. Alright, tak wajib ikut susunan. Kamu boleh ikut tangan kamu senang kamu nak lukis mana. Saya senang, saya suka letak kumpulan kecil kat sebelah sini. So, saya letak H. H saya dah ambil. Lepas tu, saya letaklah CH, uh, uh, CH3. Saya pun letak CH3. Okay kumpulan yang besar. Kumpulan yang besar saya suka letak di atas. Okay, saya akan bagi tahu kenapa kumpulan besar kita suka letak di atas. So, CH3 dah selesai, COH dah selesai. Tinggal satu. Letak NH2. Kenapa saya main pusing-pusing? Sebab saya nak tunjuk satu benda. Dia tak kisah macam mana kamu susun. Yang saya kisah, Karbon ataupun orang yang sama Terikat dengan karbon yang betul tu Nampak? Okay Dan kenapa saya kata susun balik Sebab nanti kita kena lukis mirror image dia Ingat pasangan dia Dia kena sepasangkan Kita kena lukis mirror image dia Okay I give you 2 minutes Salin dulu yang ni Jangan tinggalkan tempat kosong sikit kat sebelah kanan Kita nak guna lagi Kita ada pasangan dia di sebelah kanan lagi Salin dulu yang ni Uh, jangan kedekut sangat saiz lukis besar sikit pun tak apa Okay salin dulu yang ni Dah? Okay. Kalau dah, next yang saya nak letak adalah mirror. Kita akan letak mirror, kedudukan mirror di sini. Alright. Sekarang ni saya label lah yang ni adalah mirror. Ni cermin dia. Nanti dalam exam tak label mirror pun tak apa. Tapi mesti guna dashes line. Okay. Guna dashes line ke? ada satu suatu masa hari tu dia orang terima solid line. Uh, saya tak suka sangat solid line sebab solid line tu membawa lambang lain. Saya rasa kita keep on dengan dashes line lah. Okay. So label lah yang ni mirror. So ingat tak mirror image yang ni adalah tangan bayang dia macam ni. So nampak tak kalau ibu jari mirror dia ibu jari. Betul? So tengok dulu, tengok dulu tak payah lukis lagi. Tengok dulu. So apa yang akan berlaku adalah lukisan dia Okay macam ni Karbon masih tengah, karbon yang tengah. Saya nak ingatkan satu. Kita masih akan lukis ik, uh, line dulu. Ikatan dulu. Okay. Apa maksud saya? Bila saya lukis bond dia, bond dia tetap adalah yang sama. Okay. Nampak? Okay. Nampak tak perubahan ikatan dia berlaku? Okay. So, selepas perubahan Ikatan dia berlaku Saya nak kamu tengok satu benda je Okay, saya nak kamu tengok satu benda Saya Hmm Saya bond Akan, sorry, bond akan pun sama Sorry, sorry, sorry Bond pun akan sama Sorry, eh, sorry Sekali lagi Ya, yeah, bond pun akan jadi sama Dia akan terbalik yang ni Yang ni Sorry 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 Ya yeah, betul Okay So sebelum saya letak Nampak tak sekarang Ikatan dia adalah repel Like this So NH2 sekarang tak boleh duduk di kanan dah NH2 kena kekal duduk di kiri Okay Nampak tak Bila kamu ada mirror Ni ibu jari kamu kan Inilah miranya Betul tak? So CH3 kekal H berubah tempat Kalau tadi duduk kiri sekarang dia duduk kanan Dia duduk paling jauh Yang ni akan jadi COOH H Dan kenapa tadi Miss Wong kata kumpulan atas Saya suka letak kumpulan yang paling besar Ingat tak saya guna ayat ni? Sebab kamu hanya saling balik So kumpulan yang besar Cuba letak atas Supaya bila kamu salin mirror image tu, kamu tak payah fikir balik banyak, kamu salin je balik. Kumpulan yang kecil kamu letak kat bawah. Sebab bila kamu nak pusing-pusing, kamu tak pening kepala nak pusing. Okay? Last but not least, label. This are what we call enantiomers. Okay. Structure yang tadi, besar gerabak macam ni. Teacher, dia akan keluar tak? Tak. Kalau so, saya lukis pun saya ambil masa dia takkan keluar soalan macam ni. So soalan macam ni yang akan keluar. Boleh? Nampak ke mirror image ya? Okay. Dan ya yes, salin dulu. Dah ada masalah ke? Boleh nampak ke mirror image ya? Alright, so lepas ni bila tengok cermin kamu kena ingat Inan Kalau tak tengok cermin, duk betul tudung je kerja dia. Okay, ha, ni kena ingat. Ha, tangan aku kat mana? Ni lah mirror image dia. Hampir letak tangan hang kat, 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 cermin tu hang akan nampak lah. Alright. Kalau tak, hampa ni. Duk betul tudung je kerja hampa. Okay, so kita nak bergerak ke soalan lain. Kalau kamu tengok soalan ni CH3 Yang soalan tutup eh ya, Saya tak bagi soalan lain pun Saya semua guna soalan tutup CH2 soalan tutup pun dah cukup untuk kamu buat dah BRCH3 Okay Soalan ni ada dua enantiomers Saya bagi tahu saya siap, siap Soalan ni ada dua enantiomers Cari enantiomers tu kat mana Kembangkan, kembangkan. Jangan malas. Kalau kamu imagine ataupun kamu nak tengok kamu ambil masa Tapi padahal kalau kamu kembangkan kamu akan dapat terus Okay? Kembangkan Tambah-tambah kalau waktu exam tak cukup tidur 4 malam sebab nak study last minute kan ha, Lepas tu gigi nak imagine pula tak payahlah sayang weh. Otak tu, otak kalau cukup tidur pun tak berapa nak function tak cukup tidur Lagi mampu otak lampau carbon dari kiri carbon nombor berapa dan carbon nombor berapa. Да. Ada? Kabel nombor berapa dan kabel nombor berapa? Come on, quick. Satu, dua, tiga, empat, lima. Bila lah ampun nak buka mic. Nombor ya. empat ni. Kat nombor oh. empat. Fahan kata, nombor, uh, Amirul kata nombor empat, Fahan kata nombor dua. Yang lain setuju? Okay. Kita kembangkan sikit. Karbon pertama CH3 tak payah kembang pun tak apa sebab dah pegang CH3 dah tahu dah kita akan outkan dia. Kat sini pegang H dengan OH. CH2 pun sama tak payah kembangkan sebab dah pegang H2. Karbon ni pegang satu H. Pegang BR. Pegang CH3. So ya. Yeah. Karbon kedua betul. Dia adalah chirality center sebab dia pegang empat kumpulan yang berbeza. Karbon keempat pun betul. Dan dia pegang empat kumpulan yang berbeza Kalau keluar soalan macam ni Ada dua Kilariti center Boleh tak dia suruh lukis? Jarang Sangat jarang Kalau dia keluar soalan yang lebih daripada Satu kilariti center Biasanya dia memang suruh cari kilariti center je Alright Dia takkan suruh lukis Jangan risau Soalan macam ni dia jarang suruh lukis So tak payah risau Okay Saya nak bagi soalan last Yang kita nak lukis sebelum uh, sebelum kita akhir dan soalan last untuk hari ini. Untuk kamu lukis CH3, CH double bond, CH soalan tutur ya. Masih adalah soalan tutur, saya tak ambil soalan lain pun. Okay dan macam biasa, saya nak soalan yang panjang. Baru kita nampak sikit nak lukis tu. Okay, soalan pendek-pendek macam tadi tak syok ni, ni best. So benda pertama kita kembangkan dulu. CH3 tak perlu kembangkan sebab dah memang tahu H3 takkan dapat. Dan kalau kamu tengoklah saya buat CH double bond CH pun Miss Wong tak kembangkan. Kenapa? Ingat tak kita nak empat single bond sekarang? Kita bukan tengok si strans tau. Kita tengok enantiomers. Betul? So double bond tak boleh kembang. So carbon ni. Okay carbon ni pegang satu H. Boleh kita tengok. Lepas tu dia pegang CH3. Lepas tu dia pegang CH2, CH3. Asalnya nampak dah kot siapa enantiomers kita. Betul? So dalam exam nanti macam saya cakap kamu akan tak cukup tidur sebab kamu study last minute. Alright. Dan kamu akan penat. Kamu akan tak boleh nak imagine. Sayang tak payah imagine. Pegang pen, lukis. Kembangkan apa yang kita nak tengok. Inilah yang kita nak tengok. Dan macam saya cakap, saya akan ambil highlighter yang saya beli mahal-mahal kat Koop tu. Alang-alang dah guna duit tu. Kita guna dalam exam Okay Saya beli satu hari tu Mahal gila tak gaban Alright Welcome to KMPP So uh, Ada dua kumpulan Saya akan ambil highlighter saya Dan saya akan bulatkan empat kumpulan tu Macam saya cakap Bila saya nak susun Saya nampak senang Betul? So sekarang saya nak susun Macam kita kita setuju tadi Kita akan susun Dan saya akan lukis dulu yang ni Supaya senang Saya takkan tulis dan lukis Tulis dan lukis Payah Kita lukis dan kita susun So saya ada empat kumpulan Saya bagi nombor sikit lah Kat kumpulan kita Supaya kamu senang Saya ada kumpulan satu Kumpulan dua Kumpulan tiga Kumpulan empat Kumpulan mana Yang kamu nak letak kat atas Dua Kumpulan dua Yang besar betul So kumpulan dua Mishwa akan letak kat atas Dan sayang Jangan lupa Ikatan kena pada orang yang Betul, karbon ini terikat pada CH So, dia terikat pada CH Make sure adalah karbon yang betul Orang yang betul okay? terikat dengan orang yang betul Double bond, CH, CH3 Salin sahaja Nampak? So, dah selesai satu kumpulan Dalam exam tak payah potong lah Aku potong sebab nak bagi apa nampak So, next kita pun salin lah macam saya cakap, yang kecil-kecil saya suka letak kat tepi ni. H, CH3. Saya suka letak yang kecil-kecil kat tepi ni. Okay, senang sikit. Letak kecil-kecil. Lepas tu, yang ni CH2, CH3. Setakat ni. Setuju? Boleh lukis? Senang kan? Sama, mirror. Yang seperti saya cakap, kalau kamu tak label mirror pun kita akan tahu. So tak nak label mirror pun tak apa, tak payah label. Okay. So bila label mirror, sama saya akan lukis dulu ikatan yang kita patut ada. Dan baru kita akan letakkan kumpulan yang sepatutnya. Senang. Alright, kita akan letak. Dan yang atas, salin balik sahaja. Nampak? Salin balik sahaja. Sebab tu saya kata kumpulan besar letak atas. Sebab senang. Dia tak ada reflect. Dia tak ada kacau-kacau tu. Kat bawah adalah CH2. CH3. Make sure adalah ikatan yang betul. Ikatan ini terikat pada CH2. So mesti sambung pada CH2. Nampak? Okay. Dia adalah terikat pada CH2. So mesti sambung dulu pada CH2. And then salin je lah. Pakcik ni CH3. Pakcik ni H. Nampak? Senang? Boleh buat? And last but not least. Macam biasa, kalau sebelum ni kita label positional isomer. Sebelum ni kita label cis-trans isomer. Hari ni kita label enantiomers. Alright? Kita kalau kamu belajar dengan Cik Muzaidi pun kamu belajar tiga. Positional, chain, functional group. Dengan saya kita belajar dua lagi. Cis trans isomer, enantiomers. So bila soalan keluar isomer kamu kena label. Isomer apa yang aku duk cakap ni. Alright. Jangan tinggal label. Tolonglah. Okay. Setakat ni ada masalah. Boleh. Cis trans senang. Make sure memenuhi syarat. Saya bermula setiap satu isomer dengan syarat. So make sure kamu penuhi requirement tu. Bila kamu kata cis trans, kamu jumpa je perkataan cis trans dalam soalan, dalam otak kamu kena keluar dah. Oh cis trans isomer hari tu Miss Wong kata syarat dia kena ada carbon double bond ataupun carbon single bond dalam cyclic. Lepas tu carbon tu kena pegang dua kumpulan yang berbeza. Kena ingat benda tu kena check. Sama juga kita masuk enantiomers. Bila kita masuk enantiomers, mana enantiomers kita? Bila kita masuk enantiomers, apa syarat dia? Carbon tu kena empat single bond dengan empat kumpulan yang berbeza. Itu nama chirality center. Dan mirror image dia non super impossible. Biasanya mirror image dia memang non super impossible kalau dia dah pegang empat kumpulan yang berbeza. Biasanya. Okay, dia takkan sama dah lah sebab dia dah empat kumpulan yang berbeza. Betul? Dia boleh sama tapi jarang lah dalam syllabus kita. Boleh setakat ni? Eh? Uh, ingat benda ni. Macam saya cakap dia boleh keluar di mana-mana. Kalau hari ni saya ada CL. Nanti kita ada topik halo alkin. Dia keluarlah balik. Alright. Carbon-carbon double bond. Kalau tadi cis trans kita guna carbon-carbon double bond. Betul? Kat alkin nanti. Kat alkin nanti. Han rasa han jumpa tak balik cis trans ni? Han jumpalah balik cis trans. Betul? Kamu akan jumpa benda ni, benda ni, topik ni yang kamu belajar adalah introduction of organic chemistry. Dia boleh keluar ke di semua topik organic kimia. Faham? Make sure kamu faham, make sure kamu boleh buat. Ada soalan boleh tanya. Recording ni saya akan upload nanti dalam YouTube macam biasa. Uh, jangan lupa practical test masih akan ada, cuma dalam bentuk apa sahaja dan bila kita tak decide, jangan lupakan eksperimen satu yang kita bincang. Faham? Alright. Jangan mentang-mentang practical test dah postpone. Hampir pun oh lupalah Miss Wah. Aku ketuk pada lambat Dan semua message yang bukan daripada saya adalah tidak official. Alright. Dalam banyak-banyak message hampa